الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه Walaupun ada bidat yang telah diterima Muslimin dan Muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian alhamdulillah pada hari ini kita dapat bersama-sama sekali lagi untuk kita tidak sah. Semua bidat itu adalah yang saya susun Semua metodologi memahami hadis Dan hari ini kita nak masuk pada bab yang tidak sah. Semua bidat itu adalah bidat yang tidak yang yang Iaitulah memahami hadis berdasarkan kepada sebab urut ha, Kalau dalam Quran kita ada sebab nuzul Kalau dalam hadis kita ada sebab urut ha, Kalau sebab nuzul Peristiwa yang menyebabkan sesuatu ayat itu turun ha, Sesuatu ayat Quran itu turun disebabkannya Kalau sebab urut pun sama Peristiwa yang menyebabkan sesebuah hadis itu terbit daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sama ada ia dituturkan oleh Nabi ataupun ia ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Saya sebut di situ. Sebab al-urud bagi hadis ialah sesuatu yang menyebabkan hadis tersebut muncul pada zaman Nabi sallallahu alaihi Dis wasallam. Disebutkan sebab urut ni peristiwa yang menyebabkan sesebuah hadis tu muncul di zaman Nabi maksudnya ada je ada saja peristiwa yang menyebabkan sesebuah hadis muncul tapi bukan di zaman Nabi di zaman sahabat yang tu tak dipanggil sebab, sebagai sebab urut kerana Nabi SAW dah sebut dah hadis tu lama sahabat dia tengok satu peristiwa dia teringat satu hadis Nabi kan dia teringat satu hadis Nabi dia terus bacakan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam padahal waktu tu Nabi tak ada Nabi dah wafat benda tu bukan sebab urut itu dipanggil sebab irad sebab sahabat membawakan hadis bukan sebab Nabi membaca ataupun Nabi mengeluarkan hadis tersebut sebagai contoh ada seorang sahabat kan ada seorang sahabat dia melihat seorang pemuda menegur imam pada zaman tu yang bila baca khutbah dia tak tangan pemuda ni bila tengok aja imam tu angkat tangan waktu atas khutbah dia terus bagi tahu dia kata qabbahallah moga Allah memburukkan kedua tangan ni kerana tangan ini tidak pernah diangkat di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. So khatib bila datang mimbar baca khutbah Jumaat, dia tak tak digalakkan untuk angkat tangan masa doa. Dia hanya angkat satu jari je lah ha, Angkat satu jari macam ni je Baik. Ada seorang sahabat tengok benda tu dan sahabat tu terus bagi tahu sahabat tu terus bagi tahu dia kata ada pun lelaki ini yang menegur ini Sesungguhnya dia telah melaksanakan apa yang Allah Taala tanggungjawabkan ke atas diri dia. Terus dibacakan hadis man ra'a minkum munkara falyughayyirhu bi yadihi fa in yastati' fa bi qalbihi fa in lam yastati' fa, fa bi qalbihi wa dhalika ad'aful iman. Maka disebut dia kata kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda sesiapa di kalangan kamu yang melihat kemungkaran maka hendaklah dia mencegah dengan tangannya jika tidak mampu hendaklah dengan lidahnya jika tidak mampu hendaklah dengan jiwanya itulah selemah-lemah iman. Jadi tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah sekalian hadis ni dibacakan oleh sahabat ketika dia melihat satu peristiwa tapi peristiwa tu bukan di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Peristiwa tu lepas zaman Nabi. Maka itu tak dinamakan sebagai sebab urut. Sebaliknya itu dinamakan sebab sahabat membawakan hadis, bukan Nabi sebutkan hadis tu sebab peristiwa tu. So kita kena bezakan. Sebab urut ialah peristiwa di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menyebabkan Nabi menyebutkan ataupun menunjukkan hadis tu. Okey. Baik. Ia boleh jadi persoalan yang dilontarkan oleh seseorang sahabat ataupun peristiwa yang berlaku sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam menuturkan, menunjukkan dengan perbuatan ataupun memperakuinya. Boleh jadi sebab urut berbentuk soalan. Orang datang dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang tanya soalan, dan Nabi jawab. Itu sebab urutlah. Sebab dia tanya. Ada juga yang berbentuk peristiwa Nabi nampak satu orang buat benda tak kena dan Nabi tegur. Nabi nampak seorang buat benda tak betul dan Nabi betul kan. Itu juga sebab urut. Itu juga sebab urut. Okey. Kepentingan nak faham hadis berdasarkan sebab urut. Memang penting nak faham hadis kena tengok sebab urut. Dengan sebab urut tu kita akan faham konteks. Kadang-kadang tak faham sebab urut akan jadi problem. Tak faham sebab urut akan jadi keliru. Saya bagi satu contoh. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan. Nabi sebut dalam hadis Nabi kata, "Law kana almut'im bin adi hayyan fayukallimuni fi haula innatna la atlaqtuhum lah atau okay, macam qal hadith bukhari nabi kata kalau lah mutaim bin adi ni masih hidup kemudian dia berunding dengan aku untuk melepaskan manusia-manusia jijik ini aku akan lepaskan mereka untuk dia kerana dia aku akan lepaskan mereka bila kita cari-cari eh siapa nabi ni nak memuliakan Muta'im bin Adi sebab kalau kita tengok dalam sejarah Muta'im bin Adi ni bukan beriman tak beriman pun Muta'im bin Adi ni dia tak beriman pun dengan Nabi SAW mati dalam keadaan kufur jahili tapi Nabi SAW dalam hadis ni betul-betul nak memuliakan dia tuan, -tuan suara saya okey ke? kegema ok boleh dengar eh? Ha? baik saya rasa macam ada lain sikit sound system ni ada ada ubah sikit eh? Ha? ha? ada ubah sikit eh? Ha? sebab dulu bila saya cakap tu dia macam dia tarik suara sikit ni saya agak relax sikit lah kan baik dia mati dalam keadaan dia tidak beriman pun dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setelah dia mati, Nabi kata kalau dia hidup, dia berunding dengan aku nak lepaskan manusia jijik ni. Siapa manusia jijik ni? Orang-orang Quraisy yang ditawan di dalam peperangan Badar. Tuan-tuan kita tahu kan, Nabi sallallahu alaihi wasallam masa dekat Mekah, Nabi memang kena tindas dengan orang Quraisy. Sahabat-sahabat Muhajirin memang kena tindas. Sebahagian mereka kena seksa. Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri pun diletakkan najis unta perut unta di atas kepala nabi waktu nabi sedang sujud. Kita semua tahu sejarah ni. Bila sampai saja dekat Madinah, datang izin untuk berhijrah, maka nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat muhajirin berhijrah pergi Madinah. Bila sampai dekat Madinah, bila sampai dekat Madinah berlaku peperangan Badar. Pas apa berlaku perang Badar? Ha ni 17 Ramadan. Bila 17 Ramadan? Isuah. Kan? Ha 17 Ramadan ni perang Badar. Eloklah kita cerita pasal ah, cerita sikit pasal perang Badar. Sebab dekat ni nak masuk 17 Ramadan. Berapa jam ni? 2 jam setengah lagi. Kan? 2 jam lebih lagi nak masuk bulan apa ni 17 Ramadan. 17 Ramadan peperangan Badar berlaku. Peperangan yang apa ni kita kata? menghimpunkan di antara hak dan batil pertempuran yang besar yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam sungguh-sungguh berdoa. Kalau tuan-tuan tengok dalam kitab-kitab hadis dan kitab-kitab sirah sewaktu sebelum berlakunya peperangan Badar, Nabi doa sungguh-sungguh ni. Nabi doa, Nabi angkat tinggi tangan sampai selendang yang Nabi pakai itu jatuh. Abu Bakar datang dan dia letak balik. Dia kata, Ya Rasulullah, Allah Taala pasti akan melaksanakan janjinya. Sebab Nabi doa kepada Allah, Nabi kata, "Ya Allah, laksanakanlah janji Engkau. Ya Allah, sempurnakan janji Engkau untuk menangkan agama ni. Wa illa lam tu'bad fid dunya, jika tidak Engkau tidak akan disembah lagi di atas muka bumi ini." Dan berlaku perang dan sebagainya. Bila berlaku perang orang-orang Quraisy -orang ni kalah. Allah Taala hantar malaikat untuk membantu memberi semangat kepada orang mukmin. Berapa bilangan orang mukmin? Ada yang kata 313, ada yang kata 317, ada yang kata 319. Kenapa beza-beza? Kerana zaman tu mana ada tentera ni tak berdaftar. Dia bukan macam sekarang ada kementerian pertahanan, tak ada. Zaman Nabi SAW tak ada menteri pertahanan. Rakyat Madinah itulah yang menjadi tentera. Jadi macam mana nak kira? Perawi agak-agak aja. Ada yang kira yang di Medan. Ada yang ada yang kira di Medan aja. Oh 313. Ada yang masukkan spy sekali yang Nabi hantar sebagai spy. Dia pun kira juga, tapi ada yang tak kira, ada yang kira. Ada yang masukkan Osman. Sebab Osman kan tak terlibat. Masa tu Osman tak terlibat kerana isteri dia sakit atau tak silap pun tak terlibat tapi Nabi SAW kata dia dapat juga pahala. Nah, dia dapat juga pahala sebab dia ada uzur. Jadi ada yang kira juga, ada yang tak kira. Maka sebab tu berlaku perbezaan bilangan. Berlaku perbezaan bilangan di antara perawi ini dengan perawi ini. Sebab itu Imam Bukhari kata bilangan yang sebenar 311. Kerana yang penting tu bukan Bukan nombor Yang penting tu iman Sebab ada juga kadang-kadang orang duk main nombor ni Kita ingat geng-geng -gen nombor ikor Dia suka main nombor Tapi ada juga yang main nombor Dia kata tuan-tuan Nombor 13 Pastikan nombor 13 Nombor 13 ni nombor keramat Kita kata mm, hm, Tak adalah kot Yang menentunya semuanya Allah Azza wa Jal Bukan kira nombor kan bukan kira nombor ada juga kadang-kadang saya pun pelik juga kan baik bila berlaku pertempuran menanglah menang bila menang orang Quraisy ni ada yang mati terkorban antara yang mati itulah Abu Jahal lah mati ada juga yang ditawan yang ditawan ni yang jadi tawanan perang ni nak buat macam mana orang Islam belum ada pengalaman lagi Nabi SAW belum ada pengalaman dapat tawanan perang first time maka Nabi pun bertanya kepada Omar macam mana nak buat ni wahai Omar Nabi tanya Abu Bakar dulu macam mana nak, nak buat ni Abu Bakar Abu Bakar kata al-mannu wal-fidak kita minta dia ajar anak orang Islam boleh menulis boleh membaca dan kita lepaskan kita ajar 10 anak orang Islam boleh membaca, boleh menulis dan kita lepaskan ataupun kita minta dia lah ataupun kita tukar mana-mana tawanan orang Islam ditukar dengan tawanan orang kafir dan kita exchange lah tukar Omar kata, dak ya Rasulullah bunuh Nabi cenderung pada yang mana? Abu Bakar. Ini berkata Abu Bakarnya ni bagus. Turun ayat Quran bagi tahu Umar betul. Ma kana linabiyyin ay yakuna lahu asra hatta yusqina fil ard. Tidak sepatutnya bagi seorang nabi itu untuk ada tawanan perang sehingga dia kukuh di atas muka bumi. Maksudnya kena bunuh dulu. Kan? Tegur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Tak apalah yang tu. Cuma tawanan perang ni, Nabi pernah sebut pada tawanan ni, Nabi kata, Nabi pernah sebut pada sahabat. Nabi kata, kalaulah Muta'im bin Adi masih hidup dan dia berunding dengan aku untuk melepaskan ni, manusia-manusia yang menjadi tawanan perang ni, manusia jijik ni, Quraisy ni, aku akan lepaskan mereka untuk dia. Sebab dia, kerana dia. Kita bila baca hadis ni macam pelik. Eh, pasal Nabi ni betul-betul nak menghormati ataupun kita kata memuliakan Mut'im bin Adi bila kita baca tengok rupanya hadis ni ada dia punya sebab dia sebab urut dia apa sebab urut dia? sebab urut dia adalah waktu Nabi pergi ta'if waktu Nabi pergi ta'if Nabi mencari ruang untuk dakwah di ta'if itu dapat tersebar kan Nabi dah masa tu lebih kurang dalam 10 tahun ke 11 tahun ataupun 12 tahun berada di Mekah Nabi dah dakwah dekat Mekah ni lama dah kan Nabi dakwah kat Mekah 13 tahun lepas daripada 10 tahun tu Nabi tengok Nabi nilai balik Nabi analis balik analisa balik pencapaian Nabi rasa tak boleh Mekah ni kok mana pun orang tak mau yang mau orang miskin bekas hamba orang lemah yang tak ada pengaruh orang-orang bangsawan tak mau ikut jadi tak boleh nak mendirikan syiar dan syariat Islam dan Nabi pun pergi ke Taif bila Nabi pergi ke Taif Nabi jumpa dengan pemimpin dia Ibn Abdi Yalil bin Abdi Kulal Nabi pun ajak dia untuk terima Islam. Kisah ni disebutkan di dalam Sahih Al-Imam Al-Bukhari. Di dalam Sahih Al-Imam Al-Bukhari disebutkan cerita ni. Nabi ajak dia masuk Islam, Nabi ajak dia supaya dia memberikan tempat kepada Islam ini supaya Islam ini dapat tersebar. Maka apa yang berlaku tuan-tuan dan puan-puan? Dia tak terima tawaran Nabi, dia arahkan budak-budak untuk baling batu dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam. So Nabi pun dibaling batu, Nabi cedera, Zaid pun cedera. Nabi minta kepada pemimpin Taif ni supaya rahsiakan kedatangan Nabi sallallahu alaihi wasallam ke Taif. Tapi apa yang berlaku? Yang berlaku ialah dia bagi tahu siap-siap. Dia tak nak rahsiakan pun sebab dia tak nak geng dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia tak maulah buat baik dengan Nabi. Maka bila balik ke Mekah Nabi nak masuk ke Mekah ni tak ada siapa nak bagi perlindungan sebab orang Quraish dah tahu oh Muhammad engkau cari pengaruh luar ya? kau tunggu kau tunggu kau balik nanti jadi tak ada siapa nak beri pelindungan Nabi SAW mencari siapa yang boleh digunakan sebagai orang kata apa kuasa dia tu pengaruh dia tu untuk melindungi Nabi SAW dan siapa yang bagi Muta'im bin Adi dia kata Muhammad dia ni masuk ke Mekah tahta jiwari di bawah perlindungan aku. Dia masuk ke Mekah, aku bagi jaminan dia akan selamat. Siapa-siapa pun di kalangan orang Quraisy jangan jangan apa-apakan dia. Nabi sallallahu alaihi wasallam ingat jasa dia. Bila dia meninggal, Nabi kata kalau dia masih hidup, dia bercakap dengan aku, berunding dengan aku untuk lepaskan mereka ni aku lepaskan sebab dulu dia pernah berjasa dengan aku baru kita faham kalau tak kita pun penin bela-bela kan pasal apa Nabi SAW nak memuliakan dia ni oh baru kita faham bila kita tengok pada sebab urut kenapa Nabi nak memuliakan dia kerana dia pernah berjasa kepada Nabi SAW dan kita faham Okey, dia pernah berjasa dengan Nabi Eh, itu contohlah. Jadi kepentingan nak faham hadis berdasarkan sebab urut saya sebut di situ Memahami hadis tidak akan sempurna tanpa meneliti sebab urutnya Antara faedah yang diperoleh daripada kaedah ini ialah Yang pertama Menjelaskan maksud sebenar bagi sesebuah hadis Kadang-kadang ada hadis yang tak berapa faham bila kita baca Macam tadi lah Kita tak berapa faham Kenapa? Pasal apa? Dan bila kita tengok sebab urut kita faham. Saya bagi contoh yang lain di situ. Saya kata, ada kalanya sesebuah hadis tidak dapat difahami melainkan dengan merujuk kepada sebab urut. Ini kerana berkemungkinan sesebuah hadis itu diucapkan sangat ringkas sehingga pembaca tidak dapat menduga apakah maksudnya. Ini menunjukkan bahawa sebab urut sangat penting dalam memahami hadis. Contoh berikut menjelaskan hakikat ni. Yang pertama hadis ancaman kepada tumit kaki. Apa maksud hadis ancaman pada tumit kaki? Tengok. Terdapat sebuah hadis sahih yang menyatakan dengan jelas bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam mencela tumit kaki. Hadis ini jika tak difahami berdasarkan kepada sebab urut akan memberikan sedikit kemuskilan kepada pembacanya. Antara sebab ancaman kepada tumit kaki ini dikeluarkan Apakah sebab? Apa sebab? Kenapa? Tak tahu Sebab ada hadis yang diriwayatkan secara ringkas Contoh Nabi SAW sebut dalam hadis Wailul lil aqa nar Celakalah tumit-tumit daripada azab api neraka Kalau tuan-tuan tengok dalam riwayat Ibn Majah ni Pendek Nabi SAW bersabda celakalah tumit daripada api neraka tuan-tuan faham? kita pun tak faham pasal apa Nabi ni tiba-tiba pergi marah kat tumit pula kan? tak faham kita pun tak faham tiba-tiba nak pergi marah kat tumit kaki bila kita tak faham kita kena rujuk dalam kitab-kitab hadis yang lain rujuk kitab hadis buka sahih Bukhari buka sahih Muslim buka sunan Abi Daud buka Sunan Tirmizi, buka Sunan Nasa'i sebab hadis ni ada dalam Ibnu Majah. Kita kena tengok kitab-kitab yang lain. Kalau-kalau dalam riwayat hadis yang sama dalam kitab hadis lain ada tambahan sebab urut Dan pada masa tu memberikan kita sedikit pemahaman dan bila kita semak-semak oh rupanya ada sebab urut dia dan kita tengok kat situ. Jika dilihat daripada hadis ini, tidak begitu jelas mengapa ancaman ini dilakukan. Ibnu Majah meriwayatkan hadis ini tanpa dia menyatakan sebab urut bagi hadis ini. Ibnu Majah tak bawa sebab. Dia riwayat secara ringkas. Kenapa Ibnu Majah riwayat secara ringkas? Wallahu a'lam. Berkemungkinan guru dia riwayat dengan cara ringkas. Berkemungkinan juga dia rasa hadis ni dah glamour bagi orang hadis. Sebenarnya hadis ni glamour bagi orang yang belajar hadis dia akan jumpa hadis ni. Tapi orang yang tak tak biasa belajar, dia akan kata persi apa ni? Tiba-tiba nak pergi celah tumit ni. Tumit saya ada masalah ke? Kan. Walaupun tumit kita tak cantik, tapi sayang kat tumit. Kan? Tuan-tuan, sayang kat tumit. Saya sayang tumit sendiri ni. Cuma jarang ke tengok tu, Kadang-kadang kita ni kaki pun jarang tengok. Bila last tuan-tuan tengok kaki? Bila last tengok kaki sambil kata, Alhamdulillah aku masih ada kaki. Syukur pada Allah. Bila last? Jarang kau tahu. Lepas tu orang kata, nikmat ni, tidak akan dirasai melainkan setelah ia hilang. Betul? Bila, siapa yang selalu tengok kaki sambil kata, syukur ada kaki. Orang yang kecil manis baru lepas kena potong kaki. Masa tu dia tengok kaki dia, syukur dulu aku ada kaki, sekarang dah tak ada kaki aku. Ha, sebab tu kita kadang-kadang kena banyak juga rasa syukur ni. Kena banyak melahirkan syukur. Nikmat yang ada kan, tangan cukup sifat, kaki cukup kena syukur pada Allah Ya Allah syukur Alhamdulillah jarang kita buat kan saya lah tuan-tuan mungkin selalu buat kan sambil-sambil baring tu tengok kaki syukur Alhamdulillah ada kaki lagi kan kena buat baru kita akan rasa bersemangat nak solat lebih sikit ha, ni nasihat untuk saya lah dan juga tuan-tuan semua tak adalah imam baca panjang sikit dah komplain lah kan apa imam ni baca panjang kan <laughs> okey baik apabila dilihat kepada riwayat yang lebih terperinci didapati hadis ini diucapkan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam kepada segolongan sahabat yang mengambil wuduk dan tidak menyempurnakannya sehinggakan tumit kaki mereka tidak terkena air abdullah bin amr radhiyallahu anhu meriwayatkan لقد تخلف النبي صلى الله عليه وسلم عنا في سفره سافرناها فأدركنا وقد أرهكنا العصر فجعلنا نتوضأ ونمسح على أرجلنا فنادى بأعلى صوته: ويل للأعقاب من النار هذه روايه الإمام البخاري كتب عبد الله بن عمر Takhallafa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anna. Nabi sallallahu alaihi wasallam pada satu ketika terlewat sikit daripada kami. Ketika kami bermusafir dalam satu permusafiran, Nabi terlewat sikit. Kami jalan dulu. Bila kami berhenti di satu tempat, faadrakna, faadrakna bukan faadrakna, ha, faadrakana. ini kaedah nak baca apa nak baca kitab arab kalau faadrakna kami mendapati kalau faadrakana kita barihkan lam tu nabi dia mendapati kami maka kita baca dengan faadrakana nabi sallallahu alaihi wasallam lewat sikit lalu nabi mendapatkan kami mendapati nabi lepas tu nabi kira macam sampailah pada kami nabi nampak tak kami wa qad arhaqnal asr dalam keadaan kami ni terlewat nak solat asar kami terlewat nak solat asar terlewat nak semayang ni waktu dah nak habis faja'alna natawadda lalu kami pun berwuduk cepat-cepat sebab waktu asar dah nak habis ha. kan orang pelih panggil asar lah kan waktu asar dah nak habis betul ya <laughs> Waktu asar dah nak habis. So, dia orang pun ambil wuduk cepat-cepat. Fanam wa namsah ala arjulina. Sampai tang kaki kami sapu. Nak bagi cepat. Kami sapu dengan dengan air. Fanada bi a'la sautih. Nabi pun seru kami dengan suara yang paling tinggi. Wailul lil aqabi minan nar. Celakalah tumit tu daripada bahagian api neraka sebab ambil wuduk tak sah. Tumit tak kena air. Dah kalau sapu atas, bawah tak sapu, tumit tak sapu, wuduk sah tak sah. Wuduk tak sah. Kerana mazhab ahli sunnah wal jamaah basuh kaki tu wajib bagi orang yang tak pakai khuf yang tak pakai stoking kulit yang ni memang tak pakai khuf lah ni Kan ha, Sebab dia kata kami sapu di atas kaki Bukan sapu di atas khuf Dan Nabi nampak Ni satu benda nak ajar jugalah Nabi SAW Bila nampak satu benda tak betul Dalam agama Orang buat benda tak betul Nabi tegur terus Kita kalau nampak orang buat benda tak betul Nak tegur tak? Biarlah itu hair dia saya malas nak jaga tepikan orang <laughs> Sebab Kita tak rasa Teguran itu memberi manfaat Dan kita pun takut nak tegur orang Sebab kadang-kadang orang tak boleh terima teguran Sebagai kita pula kena sound balik Minta maaf ni tadi ambil uduk tak betul Dia pun angkat Oh kau ingat kau ambil uduk bagus sangat oh, yang tu kita malas nak tegur tu. Kan? Tapi sebenarnya tuan-tuan bila tak nampak kena bagi bila kita dah nampak kita kena bagi tahu. Kalau kita seorang nampak kita kena bagi tahu. Kalau kita tak mampu kena pergi cari orang yang mampu nak tegur sebab kalau dia solat tak sah, kalau dia wuduk tak sah, solat tak sah. Bila solat tak sah tuan-tuan jadi dosa besar. Ni yang kita tak mau. Then Nabi SAW ajar kita Nampak benda tak betul, tegur Ini benda tak betul, ini tegur Orang yang terima nasihat Kalau nasihat yang diberikan pada dia tu betul Terimalah kan? Terimalah pasal apa nak pergi takabur pula Nak pergi tanya pula, ha ingat ha bagus sangat ke Dahlah saya taklah bagus Tapi dalam bab ni memang awak confirm tak bagus ha, Kalau saya saya jawab macam tu je lah kan dalam bab ni awak memang confirm dah tak bagus. Dalam bab lain belum tentulah saya tak bagus. Tapi mungkinlah saya tak bagus. Nabi SAW tegur sahabat yang buat benda tak elok. Yang buat benda tak betul. Dan sahabat ni pun nak cepat. Maka Nabi beri teguran. Nabi beri teguran betul-betul. Sebab tu saya kata riwayat Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu ini jelas menceritakan sebab atau peristiwa yang menyebabkan Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan ancaman ini iaitu terdapat para sahabat yang hanya menyapu air wuduk di atas kaki mereka sahaja kerana ingin bersegera sehingga tumit kaki tidak terkena air wuduk ini menunjukkan bahawa sapuan atas kaki tanpa khuf sewaktu wuduk adalah tidak dibenarkan kenapa di, kenapa disebut macam tu sapuan di atas kaki tanpa khuf tak boleh sebab ada mazhab syiah dia benarkan sapu atas kaki walaupun tak pakai tak pakai khuf ha, eh? walaupun tak pakai khuf baik tapi pendapat tu pendapat yang tak tepat lah. pendapat yang batil kerana kaki memang kena basuh Okay? kecuali kalau pakai khuf yang kita pakai waktu kita dah wuduk lengkap dan kita pakai khuf stoking kulit tu dan bila batal boleh sapu itu pun ada tempoh untuk bermukim sehari semalam untuk bermusafir tiga hari tiga malam ha, ini perbincangan dalam kitab fiqah ok baik yang kedua menghilangkan itirab yang ini menghilangkan kecelaruan pada teks hadis itirab ni apa dia itirab ni percanggahan yang berlaku di antara tek-tek hadis sedangkan ia merujuk kepada hadis yang sama dan kesemuanya berada di satu kekuatan darjat yang sama sampai kita tak boleh pilih mana satu yang betul tak nampak mana satu yang betul bercanggah-canggah ok, tengok yang pertama kisah Nabi SAW lupa bilangan rakaat dalam salat tengok hadisnya ya, ni hadis Bukhari صلى بنا، ابو هريره روايه عن ابي هريره رضي الله عنه قال: صلى بنا النبي صلى الله عليه وسلم الظهر ركعتين ثم سلم ثم قام الى خشبه في مقدم المسجد ووضع يده عليها وفي القوم يومئذ ابو بكر وعمر فهابا ان يكلماه وخرج سرعان الناس فقالوا قصرت الصلاه وفي القوم رجل كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعوه ذا اليدين فقال يا نبي الله انسيت ام قصرت انسيت ام قصرت فقال لم انسى ولم تقصر قالوا بل نسيت يا رسول الله قال صدق ذو اليدين faqama fasalla raka'atain summa salam summa kabbar fasajada misla sujudihi aw atwal summa rafa'a raksahu wakabbar summa wada'a misla, misla sujudihi aw atwal summa rafa'a raksahu wakabbar ni hadir Bukhari baik apa kata Abu Hurairah pada satu ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam solat mengimamkan kami. Nabi jadi imam dekat Masjid Nabawi lah ni. Dan Nabi solat Zuhur bersama dengan kami dua rakaat. Nabi solat dua rakaat. Summa salam. Kemudian Nabi pun bagi salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Sahabat belakang semua pelik. Solat Zuhur kan empat rakaat. Solat zuhur empat rakaat. Jadi sahabat dah pelik dah ni. Eh, nak kata musafir kita kat Madinah ni. So, bila Nabi bagi salam, summa qama ila khashabatin fi muqaddamil masjid. Kemudian Nabi SAW pun bangun, Nabi pergi ke sebatang kayu dekat depan masjid. Ya. Yeah? Wa wada'a yadahu alaiha. Nabi pun letak tangan Nabi dekat kayu tu. Ah ha, Nabi duduk rehatlah. Ha? kan okey Wafil qaumi yauma abu bakar wa umar dalam ramai-ramai sahabat yang ada yang ada dalam masjid waktu tu Abu Bakar dan Umar fahaba ayyukallimahu yang mana ya Abu Bakar dan Umar ni takut nak bercakap dengan Nabi. Mungkin Nabi muka masa tu macam ada benda yang tak kena kot ada benda macam tak kena sebab Nabi dah terlupa ni. Wa kharaja sur'anun nas orang ramai pun keluar daripada masjid. Dah selesai salah, Depa pun kata apa? Mereka mengatakan qasuratis salah. Salat telah dikasarkan. Ni manusia cakap. Dah pasal apa masa Nabi bagi salam sahabat tak tegur? Sebab zaman tu Nabi masih hidup Takut-takut Berlaku perubahan hukum Tuan-tuan Perubahan hukum ni dalam Islam dipanggil Nasakh Kita pun pakai perkataan tu Mansuh Ada hadis yang telah dimansuhkan Asalnya solat ni boleh cakap. Asal. Bila sahabat datang solat, orang lain dah mula solat. Yang tengah solat tu dia boleh bercakap dengan orang sebelah yang belum solat. Yang belum solat tu tanya, berapa rakaat dah? Dia boleh dia boleh cakap. Tiga Tapi tengah solat. Tapi datang ayat Quran batalkan. Tak boleh cakap. Tak boleh cakap dah. Okay? Itu satu. Yang kedua, salat ni asalnya, kalau kita nak rukung, asal salat, bila kita rukung, kita letakkan tangan begini di tengah-tengah celah ganggang. Masa rukung. Letak tangan macam ni, letak celah ganggang. Ha, tu rukung. Sambil kita tunduk. Kemudian dimansuhkan letak atas lutut nampak? ok jadi sahabat ni bila dia tengok ada berlaku pemansuhan daripada Nabi SAW bila Nabi solat dua rakaan Nabi bagi salam sahabat sebahagian duk ingat salat telah berlaku pemansuhan daripada empat jadi dua jadi orang pun keluar pada masjid qasuratis salah dia pun kata salat telah pun dimansuhkan Eh, solat apa, apa ni? Empat rakaat telah dimansuhkan jadi dua. Okey. Wa fil qaumi rajul. Dalam ramai-ramai manusia tu ada seorang lelaki. Kana an-nabiy sallallahu yad'uhu zal Nabi panggil lelaki ni dengan gelaran zuliyadin pemunya dua tangan. Sebab tangan dia panjang sikit. Dia punya tangan tu panjang sikit Nabi SAW panggil dia Eh Pemilik dua tangan ha. Okay Pemunya dua tangan Dia kata kat Nabi Dia kata Ya Nabi Allah Anasita am qasurat Soalan dia Ya Rasulullah Adakah engkau lupa Ataupun solat memang dari ringkas kan Maka Nabi SAW kata Bal nasita ya Rasulullah Dia kata Lam ansa Faqala lam ansa Wa lam taqsur Aku tak lupa dan solat pun tak diringkaskan. Sebab Nabi memang ingat Nabi semayang empat. Nabi memang ingat Nabi semayang empat. Rupanya Nabi semayang dua je. Nabi kata aku tak lupa dan solat pun tidak diringkaskan empat. Aku solat empat lah tadi. Kata lelaki ni, Bal nasita ya Rasulullah, bahkan engkau terlupa. Engkau terlupa ya Rasulullah. Maka Nabi pun mengingat-ingat balik Oh Sadaqah Zuliyadain Eh dia cakap betul lah Lupa Dan apa Nabi buat? Faqama fasalla raka'atain Nabi pun mangkit Nabi salat tambah lagi dua raka'at ha, Ini kaedah ni Bila Imam silap Bagi salam Raka'at ketiga Nabi bagi salam Eh Nabi pula Imam bagi salam Raka'at ketiga Imam bagi salam kita pun confused Rasa macam tiga Tengok sebelah tiga kan Tiga Bagi tahu Pak Imam Pak Imam Tiga Pak Imam pun Ya ke Kalau Pak Imam yakin Bangkit Takbir Tambah satu rakaat lagi Tambah satu Rakaat lagi Okey Ini kaedah Solat yang tadi Yang tiga tu Tak payah nak dibatalkan Boleh repair lagi So Nabi ajar cara repair Macam mana cara repair? bangkit angkat takbir tambah apa tak cukup. Eh tadi dah cakap dah ustaz, cakap tu cakap tak sengaja tak apa. Sebab kita ingatkan solat dah habis, macam ni ya, cakap. Dia ingat solat dah habis. Nabi pun kata sadaqatul yadayn, yuzul cakap betul. Maka faqama fa sallar Nabi pun bangkit, Nabi solat dua rakaat, thumma salam. Kemudian Nabi bagi salam. Abi dua rakaat Nabi bagi salam. Summa kabbar. Kemudian Nabi bertakbir. Fasajada misla sujudihi aw atwal. Dah bagi salam, Nabi sujud sekali lagi. Takbir sujud. Sama macam sujud dalam salat ataupun panjang sikit. Summa rafa'a ra'sahu. Ra Kemudian Nabi angkat kepala, takbir lagi. Kemudian wada'a. Ah. Kemudian Nabi turun balik. Sama seperti mana sujudnya yang dalam solat tadi ataupun lebih ataupun panjang sikit Kemudian Nabi SAW angkat kepala dan takbir. Kemudian Nabi bagi salam balik. Dua sujud tu dipanggil sujud apa? Sujud sahwi. Clear? Eh tapi ni sujud sahwi lepas bagi salam Ustaz. Ah ha, memang ada. Dalam mazhab maliki dan hambali ada. Mazhab syafi'i sebelum bagi salam. Mazhab apa ni maliki dan hambali saya tak ingat ha, uh, Maliki aku tak silap Dia kata kena tengok Tambah ke kurang ha, Dia kata kalau tambah Sudut sawi lepas salam Kalau kurang sebelum salam saya silap Maliki ke hambali Tapi Wallahu Wallahu'alam Dua-duanya okey Dua-duanya Boleh diamalkan Sebelum salam pun okey Selepas salam pun okey Tapi kalau tanya saya Sebelum salam tu bagus Sebab orang tak confuse lah sebab orang tak confuse. Orang ingat solat masih belum habis lagi lah. Tapi nak buat lepas salam pun tak menjadi satu kesalahan. Baik. Muawiyah bin Hudayj riwayat satu lagi hadis. Anna Rasulullah SAW salla yauman Waqad qad baqiyat min as-salati raka'ah fa adrakahu rajul fa qala nasita min as-salati raka'atan faraja fa dakhala al-masjid وأمر بلالا فأقام الصلاة فصلى للناس ركعة فأخبرت بذلك الناس فَقَالُوا, فقالوا فقالوا لي أتعرف الرجل؟ قلت لا إلا أن أراه فمر بي فقلت هذا هو فقالوا هذا طلحة بن عبيد الله حديث أبو داود لأن سنة صحيح بيت معاوية بن حديكة رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة Dan Nabi bagi salam pada rakaat ketiga. Solat tu empat rakaat. Nabi bagi salam pada rakaat ketiga. Fa'adrakahu rajul. Ada seorang lelaki cakap dengan Nabi. Mendapatkan Nabi SAW. Dia kata kat Nabi, Nasi minas salati rakaatan. Engkau telah terlupa satu rakaat daripada salat. Patut salam empat. Tapi bagi salam, rakaat ketiga dah bagi salam dah. Faraja'a fadakhala al-masjid. Nabi pun kembali ke dalam masjid. Nabi patah balik, Nabi masuklah masjid. Wa amara Bilal dan Nabi mengarahkan Bilal untuk panggil manusia lah. Nabi pun mendirikan salat fa sallal Ya. Maka Nabi pun mengimamkan balik manusia satu rakaat fa akhbartu bidzalika nas lalu aku pun kata muawiyah aku bagi tahu manusia tentang benda tu nabi buat macam mana bila terlupa satu rakaat fa qalu mereka tanya kepada aku ataqrifu rajul kamu tahu tak mana laki yang tegur nabi tadi yang kata nabi terlupa satu rakaat tu kamu tahu siapa dia kata la aku tak kenal illa an arahu aku tak kenal tapi aku nampak lelaki tu aku tak tahu nama tak kenal dia tapi aku nampak. Fa marra bi tiba-tiba laki tu lalu depan aku. Fa qultu hadza ni lah dia. Ha ni lah dia. Dia kata. Fa qalu Talha bin Ubaidillah. Oh yang ni Talha. Talha bin Ubaidillah. Tentu kena Talha. Salah seorang sahabat yang dijamin syurga. Salah seorang sahabat daripada 10 sahabat yang dijamin syurga, salah seorangnya Talha. Okey. Ini hadis nombor تَنْظَرَ أحدها بريكانيا عمران بن حسين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى العصر فسلم في ثلاث ركعات ثم دخل منزله فقام إليه رجل يقال له الخرباء خرباق وكان في يديه طول فقال يا رسول الله فذكر له صنيعه وخرج غضبان ya juru ridaahu hatta antaha ila al-man ila an-nas fa qala asadaqa hadha qalu na'am fa salla raka'atan thumma sallam thumma sajada sajdatain thumma sallam hadis ni riwayat al-imam muslim dia kata apa imran bin husain kata sesungguhnya rasulullah SAW alaihi wasallam solat asar solat asar berapa rakaat empat rakaat sampai kat rakaat ketiga Nabi terus bagi salam eh, pasal apa sahabat tak tegur kita kalau imam tak cukup rakaat kita buat apa tuan-tuan kalau imam tak cukup rakaat rakaat ketiga dia datang syahud kita bangkit kita bangkit, kita bagi subhanallah ke imam subhanallah tapi pasal apa sahabat ni tak buat sebab kan zaman tu zaman perubahan hukum sahabat tak tahu ingat Nabi terima wahyu serupa macam hadis Nabi tengah salat Nabi pakai Nabi pakai sleeper Nabi pakai lah capal Nabi tu dan bila Nabi salat Nabi buang capal tengah-tengah salat tu Nabi buang capal sahabat tengok Nabi buang capal sahabat apa bakat pakat buang capal habis-habis salat Nabi tengok capal bergelimpangan banyak capal dibuang Nabi tanya apa-siapa, pun buang. Dia kata kami nampak Nabi buang, kami buanglah. Takut-takut wahyu turun bagi tahu tak boleh pakai selipa. Dan Nabi kata, "Oh, tak apa. Sebenarnya capal aku tadi ni ada najis. Jibril bagi tahu ada najis. Dan aku buanglah. Mana boleh bawa najis dalam solat." Jadi sebab tu aku buang. Oh, sahabat kata, "Kami ingat tak boleh tak boleh solat pakai capal." Kalau capal bersih boleh bawa solat. Ha, jadi sahabat ni dia tunggu Nabi. Takut-takut ubah hukum. Dan sebab tu dia tak tegur. Dan bila Nabi dah bagi salam rakaat ketiga. Nabi terus masuklah rumah. Nak bagi salam lepas Nabi zikir apa semua masuklah rumah. Tiba-tiba ada seorang lelaki nama dia Khirbaq dan di tangan dia panjang sikit. Ya. Ha? Dia kata ya Rasulullah Nabi dia pun bersebut, fazakara lahu saniahu dia bagi tahu kat Nabi ya Rasulullah Rasulullah ni dah solat tiga rakaat saja. Sepatutnya kita solat empat. Tapi tiga je dah bagi salam dah. Okey. Wa kharaja ghadban. Nabi pun keluar dalam keadaan muka Nabi marah. Nabi keluar tu macam marah sikit lah. Ya. Yeah? Ya Nabi tarik selendang Nabi. Hattan taha ilan nas. Sehingga Nabi sampai kepada manusia yang salat tadi tu. Nabi kata, Fakala. Asadaqah hadha. Dia ni cakap betul eh ke? Dia kata aku soal aku bagi salam tiga rakaat. Tiga rakaat dah bagi salam dah. Betul ke kan ni? Maka sahabat kata, "Naam, betul." Eh. Maka Nabi pun tambah satu lagi rakaat. Kemudian Nabi bagi salam, kemudian Nabi sujud dua kali. Iaitu sujud sahwi. Okey. Clear eh? Soalan dia. Mana satu betul? Eh? Nabi bagi salam kat tiga rakaat ke kat dua rakaat? Mana satu yang betul? Eh? yang tegur Nabi ni Zuliyadain ke Talha bin Ubaidillah semua riwayat ni sahih ha macam kalau dapat ke inti hadis dia kata hadis ni tak betul ya tapi kita tengok apa kata para ulama baik jika diteliti kepada zahir hadis ini terdapat percanggahan pada lafaznya ia seolah-olah menunjukkan kecelaruan Kerana satu riwayat mengatakan ia salat zuhur Manakala satu riwayat mengatakan ia salat asah Begitu juga Satu riwayat menyebutkan baginda memberi salam pada rakaat kedua Manakala dua riwayat menyebutkan ia pada rakaat ketiga Sebahagian kata salat asah Sebahagian kata salat zuhur Sebahagian kata dua rakaat Sebahagian kata tiga rakaat Dan mana satu yang betul Okey Namun Apabila dilihat kepada sebab urut hadis ini Percanggahan ini dapat diselesaikan Ini kerana ketiga-tiga hadis adalah hadis yang berlainan Ini bukan satu hadis, ini hadis banyak Maksudnya Nabi pernah lupa lebih daripada sekali Dalam salat dia Eh Ustaz, Nabi lupa ke Ustaz? Ya Cuma Nabi tak lupa dalam nak menyampaikan wahyu Nabi lupa dalam urusan peribadi dia dalam nak menyampaikan wahyu nak menyampaikan agama nak menyampaikan Quran nak menyampaikan sunnah Nabi tak lupa tapi bila amalan peribadi salat Nabi Nabi lupa bahkan hikmah juga hikmah juga Nabi lupa ni ada hikmah Allah Ta'ala nak tetapkan pada kita apa dia? kita boleh belajar bila lupa nak buat macam mana sebab Nabi dah tunjuk cara orang yang solat dan dia terlupa rakaat. Macam mana nak buat? Cuba bayangkan kalau Nabi tak pernah lupa. Macam mana kita nak buat? Imam dah terlupa rakaat, cari-cari dalam hadis tak ada. Nabi tak pernah lupa. Ha, mula kita bergaduh. Ada yang kata solat balik semula lah. Ada yang kata tak payah solat balik semula. Okey dah tu, kita lupa, kira okey lah. Takkan Tuhan nak azab satu rakaat je pun takkan nak berkira. Tapi Alhamdulillah semua fatwa tu tak betul eh? Ikut yang macam mana Nabi buat Tambah berapa tak cukup Dan sujud sahwi Ok? Baik Al-Iraqi menjelaskan Wal jam'u baina li ikhtilaf Anna li abi hurairata Qisatain Wali Imran Qisatun ukhra Wali Muawiyah bin Hudayj Qisatun ukhra Qalahul muhaqqiqun Cara kita nak harmonikan riwayat-riwayat yang berbeza ni ialah dengan kita katakan bagi Abu Hurairah ada dua kisah bagi Imran ada satu kisah bagi Muawiyah kisah yang lain semua tu kisah yang berbeza-beza bahkan kita pun dalam hidup pernah tak lupa rakaat pernah berapa kali lupa rakaat banyak kali tak terkira Nabi SAW ada empat kali dalam hidup dia kira lah hari-hari jadi imam empat kali dia lupa Kan, kadang-kadang kita jadi imam banyak kali lupa. Betul Pak Imam? Ha? Pernah lupa dak Pak Imam? Pernah. Bila Pak Imam lupa, tuan-tuan jadi makmum jangan marah Pak Imam. Ingatkan imam. Yang kata ah, pula Pak Imam itu pun tak ingat. Tuan-tuan, lupa ni sifat manusia. Kadang-kadang orang stres jadi imam. Sebab bila lupa, kena kena marah. Dia tak marahlah masjid dia bagi mawah kat luar masjid masa tengah minum. Macam mana imam boleh lupa? Elaun kita dah bagi. <laughs> dia bukan kira elaun tak elaun, dia kira manusia. Daripada sinilah ulama diambil satu satu hukum yang lain. Khusyuk dalam salat tak wajib. Dia sunnah muakkadah dia sunnah yang dituntut dia tak wajib sebab kalau kalau wajib kena ulang balik salat ni orang yang lupa dah tentu dah tak khusyuk Nabi ni khusyuk lah salat dia tapi ada sikit Nabi terlupa kalau khusyuk tu satu benda yang wajib dia kena ulang balik ini satu keringanan untuk umat satu keringanan untuk kita sebagai umat Nabi Muhammad SAW yang Nabi tu membawa syariat yang samhah syariat yang pemaaf syariat yang ringan dan bila kita terlupa ada cara untuk repair terlupa je cara untuk repair ni kalau kurang ustaz kalau terlebih rakaat macam mana kalau terlebih rakaat makmum kena tegur imam tapi makmum mau ikut sekali ustaz depa bukan bukan apa ni bukan berani tegur imam ataupun depa pun tak tahu nak buat apa ikut juga dan semua kena sujud sahwi tak perlu ulang balik salat kalau memang semuanya berada dalam keadaan yang tak tahu yang jahil kalau tahu ikut juga batal solat imam dah bangkit rakaat kelima eh aku ni yang kelima ni orang pun bagi subhanallah subhanallah suruh duduk dia tak duduk juga alang-alang tambah satu rakaat lah pahala lebih solat lima rakaat tak boleh <coughs> dia bukan kira macam tu kan solat zuhur dia kata alang-alang solat lima rakaat takkan tak boleh lebih sikit bacanya lebih sikit rukuknya, lebih sikit sujudnya tak boleh, batal solat kena duduk, tapi kalau memang lupa betul-betul, lepas bagi salam baru orang ingat kan, lebih rakaat ni, dan sujud sawi terus solat itu dikira sah ha, itu cara repair ha, baik Ibn Hajar juga berpandangan ia menunjukkan kisah ini berlaku lebih daripada sekali buktinya ialah konteks bagi ketiga-tiga hadis tu berbeza. Cara penceritaan tu berbeza. Ada waktu Nabi masih dalam masjid, ada waktu Nabi dah keluar masjid, ada waktu Nabi masuklah rumah. Menunjukkan kisah tu berbeza. Sebab Nabi SAW solat dengan para sahabat ni 10 tahun berjemaah. Hari-hari. Kecuali hari perang lah. Dan kalau hari perang pun jadi imam juga. Maka selayaknya lah. Empat kali itu kita kata cemerlang lah Nabi punya orang kata apa Nabi punya tata cara salat ha, cemerlang lah ok baik mengetahui hadis mengetahui sesebuah hadis diriwayatkan dengan makna ni last sebelum kita berhenti ya baik kadang-kadang ada hadis riwayat dengan makna bila kita tengok sebab urut kita tahu ni ini kisah yang sama cuma sahabat riwayat dengan makna contoh saya ringkaskan, ada seorang perempuan datang kepada Nabi SAW, tawarkan diri nak menikah dengan Nabi. Nak menikah dengan Nabi. Ada waktu Nabi terima, ada waktu Nabi tak terima lah. Kan? Ada waktu Nabi tak terima. Macam mana Nabi tak terima? Nabi akan diam dan Nabi akan bagi pada orang lain. Macam Khadijah, Nabi terima. Kan Khadijah, Nabi terima. Khadijah akan tawarkan kat Nabi. Melalui perantara lah Tak adalah Khadijah sebut depan-depan Nabi Khadijah hantar orang lah Dan Nabi terima Ada ada orang Datang ke Nabi dia kata Ya Rasulullah Saya nak serahkan diri Saya nak kahwin dengan Rasulullah Ada waktu Nabi tak terima lah Maka Nabi pun pada sahabat lain Ataupun sahabat lain yang Yang tawarkan Nikah dengan saya je lah Okay Tengok kisah dia Dia kata Sahal bin Sa'ad kata sesungguhnya dalam dalam ramai-ramai manusia di sisi Rasulullah tiba-tiba datang seorang perempuan bangkit seorang perempuan dia kata ya Rasulullah wahai Rasulullah sesungguhnya dia ini telah menghadiahkan dirinya kepada engkau maka tengoklah pandangan kau Nabi tak jawab kemudian dia bangkit lagi dia kata ya Rasulullah perempuan ni menghadiahkan dirinya pada engkau Tengoklah pandangan kau macam mana. Nabi tak jawab. Kali ketiga pun dia tanya soalan yang sama. Perempuan ni dah hadiahkan diri pada kau. Dia nak kahwin dengan kau. Nabi diam tak jawab. Bangkit seorang sahabat. Dah tiga kali tawarkan diri kat Nabi. Nabi tak jawab. Dan sahabat ni dia bangkit. Dia kata, Kahwin dengan saya lah. Maka, Dia kata, Ya Rasulullah, Angkih niha. Ya Rasulullah, Nikahkanlah dia dengan saya. Maka Nabi pun kata, "Hal indaka syai? Hal indaka min syai? Ada sesuatu tak nak jadi mahar?" Dia kata, "Tak." Dia kata, "Tak ada apa." "Izhab fatlub walau khataman min hadid." Pergilah cari. Walaupun sebentuk cincin besi. Dia kata, dia pun keluar, dia cari tak ada. Dia datang kat Nabi kata, "Tak ada, tak jumpa." Nabi kata, "Hal ma'aka min al syai?" Ada tak bacaan Quran yang ada? Hafal tak ayat Quran? Dia kata ma'i suratu kaza wa kaza. Adalah surah ni ada surah sekian. Maka Nabi kata idhab faqad angkah tuku angkah tukaha bima ma'aka minal Quran. Nah, aku aku nikahkan kau. Nabi kata angkah tukaha dengan perkataan nikah. Dalam riwayat dalam riwayat yang lain disebut malak tukaha. Aku miliki engkau dengannya. Dalam riwayat tadi kata angkah tukaha. Yang ini kata malak tukaha. Dalam riwayat yang lain dia kata amlakna kaha. So perkataan-perkataan yang berbeza ni Mana satu yang betul Angkah eh? tukaha ke Malak tukaha Ataupun amlakna ke Semua riwayat ni sahih Tapi Perawi Riwayat dengan makna Kerana semua tu membawa makna yang sama Maka sebab itu tuan tengok muka surat 54 tu Ibn Hajar kata apa? Ibn Hajar kata Minal ma'lum apa yang diketahui annan nabi sallallahu alaihi wasallam lam yaqul hadhil alfaz kullaha al hadhil alfaz kullaha nabi sallallahu alaihi wasallam tidak menyebutkan lafaz ini kesemuanya nabi tak mungkin sebut satu perkataan ni semua sekali satu tempat tak mesti salah satu ya falam yabqa illa ayyakuna Kullaha tilka saah nabi tak sebut satu tiga-tiga perkataan tu dalam satu masa tak mungkin falam yabqa illa ayyakuna qala lafzuhu minha wa abbara anhu baqiyatul ruwah bil makna jadi tidak ada kemungkinan lagi melainkan nabi hanya sebut satu lafaz tapi perawi meriwayatkan dengan makna maka sebab itu dengan kita melihat kepada sebab urut kita tahu ni perawi sebab kisah dia sama seorang perempuan datang serah diri kat nabi SAW untuk nikah tiba-tiba ada seorang lelaki pula nabi tanya pula nabi suruh cari pula pergi cari walaupun cincin cincin besi dia pun kata tak ada Nabi kahwinkan dia dengan pengetahuan dia terhadap Quran menjadi mahal jadi itulah sebuah sedikit yang saya boleh sampaikan pada hari ini tuan-tuan ada soalan? ya yeah. yang ni berlaku perbezaan pandangan dalam kalangan ulama sebahagian ulama kata kalau masa tu dah sampai lama sangat tempoh di antara ingat dengan solat tu dia perlu ulang balik maka solat yang awal tu tidak sah ha bila tak cukup rakaat ya yeah? hmm wallahu a'lam Ha, kalau dia tahu tu tempoh masanya tak panjang tempoh masanya singkat dia baru sampai kat kereta tu baru nampak tak cukup dan dia boleh masuk balik ha, dia boleh masuk balik sebab tadi kan ada sah apa ni manusia pun keluar daripada masjid kan tapi kalau dah lama sangat kan dah lama sangat dan kena solat balik lah kerana dah terlalu lama tempoh masa tu Ah ha, tu kalau dah lama sangat dan kena solat balik lah ha, solat tadi tu dikira tidak sah kerana tak cukup rakaan Wallahu ta'ala a'lamu bisawab Okay? Ada? Ada sikit soalan daripada Oh banyak orang ni, bukan sikit Assalamualaikum Dr. Waalaikumsalam Doktor, apa maksud segera berbuka dan lewatkan sahur? Segera berbuka bukan maksudnya Bila masuk azan asar, buka Maksudnya betul-betul masuk maghrib Siapa kata Azan asar pun dah buka dah Pasal apa? Dia kata kita kan disuruh segerakan berbuka dah. Bila azan maghrib, kita pasti dah matahari terbenam, jangan tunggulah makan. Makan. Sebab kita nak bezakan puasa kita dengan puasa orang Yahudi. Yang mana puasa orang Yahudi ni dia sampai lewat. Ha, dia lewat. Kau tak silap sampai terbit bintang kau tak silap. Baru dia makan. Ha, kita tak macam itulah. Okay? Lewatkan sahur ni maksudnya bukan tengah-tengah malam tu makan. Betul-betul orang kata apa? Hujung malam lah sebelum masuk subuh. Supaya memberi tenaga. Nama pun sahur. Makan waktu sahur lah. Ha? Waktu sahur iaitu waktu di hujung-hujung malam sebelum masuknya fajar. Okey? Baik. Assalamualaikum Doktor Waalaikumsalam Sekiranya saya pulang ke kampung seminggu sebelum raya Dan melazimi solat saya jamak dan kasar Sepanjang berada di kampung mengikut pendapat Imam Hanafi Bagaimana dengan solat terawih? Adakah selepas jamak dan kasar maghrib Insya perlu sunat ba'diyah dulu baru terawih Atau tak perlu terawih sebab dalam musafir Okey Boleh bermusafir uh, Sorry uh, Waktu solat terawih masuk Ialah apabila kita telah melaksanakan salat isyak secara sah ya, nah, salat isyak tu sah dan kita boleh salat terawih ok jadi bila kita dah jamak kasar kita dah jamak dah takdim jamak takdim maksudnya kita salat isyak tu di waktu maghrib salat isyak tu dah sah dah sah dan kita boleh salat padiah dah lepas tu boleh boleh salat isyak uh, salat terawih dah lepas tu boleh lah sebab waktu waktu isyak bukan waktu isyak solat isyak telah dilakukan secara sah boleh jangan tinggallah solat tarawih sebab malam al-qadar ha jangan tinggal solat tarawih itu. wallahu a'lam. Okay, itu aja yang saya boleh sampaikan pada hari ini insya-Allah jika ada kesempatan yang lain kita bertemu lagi saya ucapkan terima kasih banyak pada masjid Uh, yang memberikan ruang pada kita pada petang ini. Uh, saya juga ucapkan terima kasih banyak pada Global Ehsan yang menganjurkan kuliah bersama kita di Zoom dan juga di Facebook. InsyaAllah kita jumpa pada minggu hadapan jika ada kesempatan dan waktu. Aku ulu qawli hadha wa astaghfirullahaladzim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.